Black bean, black. Black bean. Black bean. Blueberry. Blue. Blueberry. Brown. Chocolate. Green. Brussels sprout. Orange. Carrot. Pink. Watermelon. Purple. Plums. Red. Tomato. White. Yogurt. Yellow. Pineapple. Black. Black bean. Black bean. Black bean. Blue. Blueberry. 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 Brown. Chocolate. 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 Green. Lettuce. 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 Orange. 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 Carrot. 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 Pink. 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 Watermelon. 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 Pink. Watermelon. Watermelon. Pink. Watermelon. Watermelon. Pink. Watermelon. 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 Purple. Grapes. Purple. Grapes. Purple. Grapes. Purple. Grapes. Purple. Purple. Grapes. Grapes. Purple. Purple. Grapes. Grapes. Red. Tomato. Red. Tomato. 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 Red. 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 Tomato. Red. Tomato. Red. White. Yogurt. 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 White. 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 Yogurt. White. Yogurt. White. Yogurt. White. Yogurt. White. Yogurt. White. Yellow. Bananas. Yellow. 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 Bananas. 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 Yellow. Bananas. Yellow. Bananas. Yellow. Bananas. Yellow. Bananas. Yellow. Yellow. Black. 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 Blackberry. Black. Blackberry.